Namun, yang paling mustahak bukan kau boleh buka kedai ke tak. Yang paling mustahak adalah adakah engkau boleh cari customer untuk datang kedai engkau ketika hujan, ketika panas, ketika orang belum gaji, ketika orang tak ada duit. Itu persoalan dia. Jadi, sebelum nak buka kedai, belajar dulu skill marketing. Macam mana nak reach more people. Cara dia nombor satu. Kau boleh jadi agent ke, jual produk orang lain ke, kau try reach more people, jual barang orang dulu. Kalau kau ada kemampuan untuk push diri kau untuk cari sale tu, insyaAllah, kalau kau buka kedai, kalau tak ada customer, kau boleh tutup pintu tu, kau boleh jalan 200 meter, 300 meter untuk jumpa orang. Bang, saya ada buka kedai. Bang, saya ada buka kedai. Kalau tak, kita hanya akan siap kedai dan tunggu duduk depan tu. Tunggu kod-kod, ada orang teringin nak datang kedai. Lepas tu kita tengok, alamak, hari ni dua orang je, ekonomi tengah down, kepala